Okay. Timer. Okay. Cool. Play. Jom, let's go. Buka. Dapat. Kita akan buat pejahan ke air terjun Seri Perigi. So hari Seri Perigi apa? Puteri Mandi. Puteri Mandi, siap. Hari ini kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, 8 orang. So semua first time datang sini. InsyaAllah kita cuba tengok jalan. Santai-santai ke Puteri Mandi. Semua kisah gelisah dan lupakanlah semua masalah, lebarkanlah senyum di wajah. Wah, besarnya pokok. Kita nikmati musik bersama. Ini dah pokok tolak tu yang dia dekat tu. Ajak temanmu di kiri dan kanan, bergoyang reggae. Ya. Okay, kau dia run. Okay. Tarik. Mau belas lah. Okay, switches. Mujak lah sikit. Hai, Ali. Kita tak jumpa main Karin, tapi kita jumpa Rotita Cewa tengah makan. Mr. Young and finally Mr. Fikri. Yeah. Morning sunshine, come back to you. Can see it clear now, oh green and blue. Sing this song or something like I do. Yeah, it's true. If you want me right to stay with you, I never mind as long as you're mine, girl.
bagai dulu.